Hello guys, welcome to my YouTube channel. Nama aku Hafiz. Okey, dalam video tutorial kali ini aku akan share dekat korang cara keluarkan duit daripada tabung haji menggunakan CIMB Bank. Okey, kepada korang yang baru tengok video ni, jangan lupa tekan button subscribe dan juga butang loceng. Okey, untuk first kali korang kena buka dekat Google Chrome. Okey. Selepas tu korang kena search CIMB. Klik. Okey. Dan korang ambil yang atas sekali. Okey. Kemudian korang masukkan korang punya ID. Okey, setelah korang dah login masuk, first kali kalau korang nak buat keluarkan duit daripada tabung haji menggunakan CIMB Bank, korang pergi dekat transfer, sebab itu korang klik dekat sini. Okey, dan korang pilih tabung haji. Okey, dia akan keluar macam ni. Okey, dekat bahagian tu korang klik. Okey, korang klik dan korang pilih korang punya nombor account, iaitu my owner account. Korang klik yang ni. Okey. Selepas korang dah masukkan untuk nombor account, dan pada bahagian nombor 2 iaitu from tabung haji kepada CIMB Bank, maknanya kita akan buat keluar duit daripada tabung haji ke account CIMB Bank. Okey, dan jumlah berapa yang korang nak buat keluar, okay, korang just klik. Dan bagi contoh, okay, 50. Okey, kemudian korang pergi dekat sini. Okey, korang tulislah korang buat keluar ni untuk apa. Okay, contohnya macam pinjam. Ini atas korang lah apa yang korang nak tulis untuk kegunaan apa. Okey. Okey, kalau boleh tengok kat sini. Okey, dekat sini dia punya available balance, iaitu baki yang sedia ada dekat tabung haji. Okey, selepas dah selesai. Selepas dah selesai, korang boleh klik transfer money. Okey. Korang just klik transfer money. Okey, dan korang double check balik. Sekiranya semua dah betul, korang just klik confirm. Korang just klik confirm. Ok, sekarang sudah successful duit daripada tabung haji sudah pun dikeluarkan dan masuk ke korang punya account. Dan kat sini kalau korang tengok, dia ada charge lah, charge bank, iaitu RM1. Ok, untuk check balance, korang boleh pergi dekat korang punya account. Ok, korang buka. Ok, lepas tu korang boleh klik dekat sini. Ok, korang klik. Ok, korang boleh tengok date dan jumlah. Ok, sudah pun dikeluarkan daripada tabung haji RM50. Sekarang balance sudah pun ada RM89. Okey. Okey, macam tu saja.
Okey, kepada korang yang baru tengok video ni, jangan lupa tekan button subscribe dan juga butang loceng. Dan kepada korang yang mungkin ada nak request video, korang boleh komen dekat bawah. InsyaAllah aku akan buatkan video tu untuk korang. Okey, semoga video ni dapat memberikan manfaat buat korang. Okey kan? Assalamualaikum.